Seronok kalau boleh makan ais krim tengah-tengah panas sekarang ni. Kami dalam Choop. Betul lah, saya cakap sekarang ni musim panas. Bila kita keluar, orang semua, kalau saya main Twitter semua kan, panasnya, panasnya. Itulah kan. Dalam hati orang tu boleh cubalah boleh makan ais krim. Awak suka tak makan ais krim? Mestilah. Daripada kecil berapa besar, suka makan ais krim. Bila ni awak besar, sampai sekarang kecil. Kan? Yang pentingnya kan, kita teringatlah bukan saja zaman kanak-kanak. Sekarang pun orang-orang dewasa pun kalau kata orang tu keluar, kan, nampak je sikit ais krim. Dia suka macam ais krim ni, ais krim yang pakcik bawa motor tu. Oh, ya ke? Awak suka pakcik tu ke? Suka ais krim tu lah. Suka pakcik tu. Ada tak pengalaman ais krim yang kata orang tu mengimbas kembali kenangan manis zaman kanak-kanak? Kenangan manis zaman kanak-kanak? Tak ada. Ini je lah ais krim. Ais krim Malaysia tu ya. Orang panggil ais krim Malaysia. Ais krim apa yang dia plastik tu. Yang masuk dalam air gigit je tepi tu. Kadang-kadang tertelan dengan plastik sekali tu. Kan? Yelah, dah gigit-gigit dengan plastik sekali. Kenapa kita cerita pasal ais krim ni? Cuma awak cerita situ. Sebab sekarang ni kita nak cerita pasal flavor baru. Flavor ais krim baru daripada Haagen-Dazs. Ada dua. Satu tu combination daripada mango dengan apricot. Satu itu combination daripada raspberry dengan summer berry. Paling best tu, dia limited edition. Limited edition? Maksudnya semua orang kena cepat-cepat pergi dapatkan ais krim tu rasa. Kalau tak, rugi lah. Pelik dia punya combination tu, apricot dengan mango. Lepas tu, raspberry. Raspberry dengan summer berry. Awak tahu tak, dulu-dulu Haagen-Dazs ni mula-mula dia vanilla, kopi dengan coklat je yang ada tu. Ya ke? Tiga flavor je? Tiga flavor. Lepas tu sekarang dia dah luar biasa. Itulah kata orang tu, kalau zaman-zaman saya, saya suka ais krim rainbow dulu. Lepas tu macam-macam lagi lah ais krim yang sedap kan. Lepas tu macam yang awak cakap tu pun saya suka juga makan. Yang saya cakap tu yang mana? Kan? Yang awak cakap tadi yang main gigit tu, tepi tu, semua macam tu kan. Susah nak apa sekarang. So, jangan lupa apricot. Apricot, mango. Mango. Raspberry. Dengan summer berry. Macam berpengalaman je makan ais krim dengan... benar ke? Tak tahu lah, saya tak cakap apa. Saja je. Tak adalah, kadang-kadang seorang pun dia boleh layan. Tengok adik-adik kat luar tu, muka senyum je cakap pasal ais krim. Yelah. Adik tu. Kan, kita makan ais krim ni macam sekarang je lah kan. Dah cerita-cerita pasal ais krim ni pun dah... Alamak. Saya tahu hari Ahad ni dia memang macam memang kata orang tu nak makan apa semua boleh lepas ni adik pergi kan, tapi sebelum kita adik keluar tu sebelum keluar tu kenapa paksa mak buka Facebook? Sebab awak selalu tahu kenapa tu? Sebab apa kan, kita kan ada fanpage kita, jadi semua orang kenalah like fanpage kita dah www.facebook.com/choop TV9. Dan tekan, awak selalu buat ni. Like. Buat tu lagi sekali, tekan. Like. Mungkin kat sana dalam tu boleh komen ke gambar-gambar kita orang yang terkini. Mungkin ada pandangan. Pendapat tentang host, Farish cute, Farah cute, ID tak berapa. Boleh letakkan dalam tu. Tak adalah. Boleh apa-apa saja pandangan anda kami terima dalam tu. Mungkin ingin berkongsi apa-apa yang boleh kata-kata tu meningkatkan lagi, Choop. Kan? Betul? Jadi adik-adik tu tunggu apa lagi? Bawa mak pergi beli ais krim sekarang. Jumpa kejap lagi tentunya. Choop. Finding a replacement for the heart sedated, I'll forget you. Finding a replacement for the heart sedated. We're very happy, very excited about today's event. Look at what's happening. It's a special day for us. We're launching a new product, a new innovation for Haagen-Dazs. It's a very unique experience. Basically, we've combined fruity, refreshing sorbet with very rich and creamy ice cream. We've launched this in two flavors. It is in mango and apricot. It is in raspberries and summer berries. And we've also launched a very unique limited edition menu for dining creations in our shops, for beverages and creations. And we also have takeaway products that consumers can take with them either on the go or home. All of our products, all of our Haagen-Dazs products are about indulgence, about the pleasure. The thing that is different about this particular product is that it's a unique combination where we take the originally very rich and creamy ice cream that we have, Haagen-Dazs, and we've added like a combination of very fruity, refreshing sorbet. So the Haagen-Dazs ice cream smoothies are available as of today. We've officially launched them, and you can enjoy them in all supermarket, hypermarkets, in the modern trade. You can also enjoy them in all of our shops. We have 10 Haagen-Dazs shops across Malaysia. So we welcome all to come and try the new Haagen-Dazs ice cream smoothie. Attic in the basement. Attic in the basement. Attic in the basement. Attic in the basement.